Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Status harian normal baharu COVID-19. Satu kes berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan maklumkan 250 kes dilaporkan sembuh kemarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun, 85.9%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin, 61.6%. Dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin, 78.5%. Kementerian Pertahanan dan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB mengadakan ceramah khas sempena sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara berlangsung di Surau Ad-Difa, Bolkiah Garrison. Hadir Brigadir Jeneral Besar Datu Seri Pahlawan Haji Abdul Razak bin Haji Abdul Kadir, Timbalan Menteri Pertahanan. Acara dimulakan dengan bacaan Saidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah diikuti dengan bacaan surah Al-Ahzab. Juga hadir Major General Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, Pemerintah ABDB. Majlis sebutan mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dimkayahkan oleh Universiti Brunei Darussalam UBD. Majlis berlangsung di universiti berkenaan. Hadir pengiran Dr. Muhammad Iskandar bin Pengiran Haji Petra, Pemangku Naib Chancellor IBD. Majlis diserikan dengan ceramah khas bertajuk Cinta Rasulullah Cinta Luar Biasa. Majlis dianjurkan oleh bahagian Halihwal Pelajar IBD melalui unit kerohanian dan khidmat masyarakat, eksekutif keagamaan dan kerohanian. Persatuan Mahasiswa-Mahasiswi UBD. Negara Brunei Salam sekarang berada di monsun peralihan. Keadaan cuaca negara masih diramalkan aktif hingga Sabtu 15 Oktober 2022. Kejadian hujan berangin ribut sekali-sekala berlaku terutamanya di perairan negara dan kadangkala menjejaskan kawasan darat. Perkara tersebut dikongsikan kemarin oleh pemangku ketua pegawai kaji cuaca semasa temubual bersama RTB. Keadaan cuaca masih dijangka atau diramalkan aktif yang mana ianya disebabkan oleh pengaruh sistem tekanan rendah yang membentuk di kawasan Laut Cina Selatan. Semasa atau dekat hujan barang yang ribut aneh, kelajuan angin boleh meningkat sehingga 50 km/j di kawasan darat dan mencapai sehingga 60 km/j di kawasan laut. Manakala keadaan laut berombak di paras bergelora, iaitu di antara 2 meter hingga 3 meter, terutama bermula pada hari Rabu aneh 12 Oktober 2022 sehingga Jumaat 14 Oktober 2022. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil langkah waspada dengan kejadian pokok tumbang dan tanah susur semasa hujan lebat dan keadaan berangin. Risiko banjir kilat berlaku terutama di kawasan kawasan rendah dan mudah banjir serta di kawasan dekatan tebing sungai semasa hujan lebat dan kejadian air pasang. Keadaan laut bergelora juga adalah berbahaya bagi semua bot bersaiz kecil, aktiviti rekreasi dan sukan laut. Maklumat cuaca terkini boleh diperoleh melalui aplikasi bimbit Brunei WX atau hubungi Pusat Ramalan Cuaca melalui talian cuaca 114 atau layari laman sesawang www.met.gov.bn atau melalui laman Facebook dan Instagram at Brunei Weather. Program Penulis Muda 2022 dianjurkan bagi melahirkan dan mengasah bakat-bakat penulis muda yang dinamik, agresif dan kreatif. Program yang memfokuskan bengkel penulisan sajak itu diteruskan lagi kemarin. Kau adalah seperti bunga matahari yang akan tetap menyinari. Sinaran itu tidak akan... Diadakan bagi hari kedua, program disertai oleh 30 peserta terdiri daripada para pelajar sekolah menengah, institusi pengajian tinggi, pegawai dan kakitangan jebatan-jebatan di bawah Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Bengkel dibimbing oleh Awang Haji Jawawi bin Haji Ahmad, Ketua Dua Angkatan Sastrawan dan Sastrawani Astrawani. Bengkel kali ini ialah khusus mengenai dengan bagaimana cara menulis sajak dan sebenarnya kami membincangkan seperti mana hari pertama saya telah memberikan kerja rumah kepada uh, para peserta bingkelan ini daripada uh, penulis muda ini iaitu membuat sajak sajak daripada hati dan perasaan mereka terutama sekali dari mana kita bermula PSR Siok 2022 Superhero Edition menerapkan kepelbagaian kaedah pembelajaran melalui permainan selain dihasrat membantu para pelajar untuk lebih bersedia menghadapi peperiksaan PSR. Program merupakan salah satu daripada program Ilal Majdi Wal Ula di bawah kendalian Sekolah Arab Temburong. 36 pelajar sanah enam dari sekolah-sekolah Arab di seluruh negara dan dua buah sekolah jemputan dari Kementerian Pendidikan iaitu Sekolah Rendah Sultan Hassan Bangar dan Sekolah Rendah Sultan Hachim Batu Apoi menyertai program tersebut. Selain memupuk semangat kerjasama, aktiviti yang diterapkan akan dapat melatih minda pelajar untuk lebih bersedia dengan mengaplikasi pelajaran dalam kehidupan seharian. Usaha perlu digandakan bagi meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai kesihatan mental dan kesejahteraan diri dan mengurangkan stigma terhadap topik berkaitan kesihatan mental. Menyedari akan hakikat itu, KIOHAT iaitu sebuah persatuan kaunseling dan kejurulatihan secara berterusan menganjurkan pelbagai aktiviti berkaitan kesihatan mental. Sejak ditubuhkan pada tahun 2018, Kiohad antara lain memberikan khidmat kaunseling dan motivasi kepada individu-individu dalam menghadapi cabaran dan meningkatkan kualiti kehidupan. We started with uh, how to promote counselling in uh, general lah saja. And but then now, uh, it's uh, we have more than different types of uh, issues lah that we handle. I think what I would like people to understand is that it is okay to seek for help lah. Uh, because even though there's still stigma, a lot of stigma in Darussalam, especially for parents and also for youth. Also, kadang-kadang. pasal takutlah takutkan untuk bersuara tentang kesihatan mental ini dengan matlamat utamanya membantu masyarakat untuk meningkatkan kualiti hidup dan produktiviti, Kiohard bersedia memberikan khidmat motivasi, kaunseling dan pembangunan kerjaya kepada mereka yang memerlukan. Kelab Komuniti Belia Transformasi Pusat Belia Bandar Seri Begawan menganjurkan program Dunai Bersalam Berselawat antara pengisiannya bacaan selawat dan doa munajat. Program mengandungi beberapa aktiviti yang dilaksanakan secara maya dan fizikal antaranya aktiviti lakastah berselawat yang bertujuan mengemaskini jumlah selawat. Program akan diteruskan lagi dengan Majlis Zikir Ratib Al-Atas hari ini secara maya bermula pukul 8.30 malam. Manakala Majlis Selawat Perdana akan direkan pada hari Jumaat 21 Oktober 2022 di Masjid Suri Sibgaun Raja Pengiran Anak Damit, Kampung Manggis Madang pukul 6 petang. Pusat Dawah Islamiah Kementerian Halih Agama melalui urus tia peraduan penulisan seni kreatif dan non-kreatif berunsur Islam memaklumkan perubahan tarikh bagi peraduan penulisan seni kreatif dan non-kreatif berunsur Islam sempena sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penyertaan peraduan dilanjutkan lagi sehingga 10 November 2022 sebelum pukul 4 petang. Borang penyertaan boleh diperoleh melalui urus dia peraduan di Pusat Dawah Islamiah Berakas atau melayari Instagram at PDI underscore KHEU atau Facebook Pusat Dawah Islamiah. Untuk keterangan lanjut hubungi talian 238-3996 sambungan 241 atau 242. Dua buah syarikat dikenakan kompaun oleh otoriti kawalan bangunan dan industri pembinaan ABCI atas kesalahan di bawah peraturan 12 Peraturan-peraturan Kawalan Bangunan Iklan Papan Iklan dan Papan Tanda 2016. Beautiful Life Company dan Infinity Food and Beverages masing-masing dikenakan kompaun RM500 kerana memaparkan papan tanda perniagaan tanpa kebenaran di bangunan Abdul Razak Kompleks The Mall Gadong. Kedua-dua syarikat berkenaan diberikan tempoh 14 hari untuk menjelaskan denda kompaun berkenaan. Orang ramai dinasihatkan untuk melantik syarikat pengiklanan yang mempunyai pendaftaran yang sah serta mana-mana papan tanda peniagaan atau papan-papan iklan yang dipaparkan di luar kawasan premis peniagaan hendaklah mendapatkan kebenaran mengikut Peraturan Kawalan Bangunan Iklan Papan Iklan dan Papan Tanda 2016. Seorang Laki warga negara tempatan dihendaki bagi membantu siasatan pihak unit siasatan jenayah penderaan wanita dan kanak-kanak Jabatan Siasatan Jenayah. Sebarang maklumat mengenai Muhammad Erwan bin Abdullah, pemegang kad pintar 0113 5067 hubungi unit siasatan jenayah penderaan wanita dan kanak-kanak Jabatan Siasatan Jenayah di Talian 245-9500, Sambungan 490 atau 333 atau Kecemasan Polis 993.